Apa lagi? Wah dia mesti masa no pasen harau di masih kari no. Hai jalan apa? Nai jalan. Kuiru hari muka. Ayo tolong. Ishaw di paduri he mari lek lek tenar. Nai jalan mo. Tak jalan orang jalan siapa? Ipok no. Yai Farre. Kui minyak kan? Nai mai Apoi, mete mja ning loi sat kharma ne. Ichi chi go. Ichi ai jan palai ta banani. Mayam ngasi do, akhoi gi brother gi birthday ne bako. Ai gi yamba Johnson gi birthday ne. Ato ngasi de ai yamba gi birthday gi na mayam da. Video mate ma thagat ke na ba. Surprise ne. Ato akhoi room ja ke. Jo ulak ke ai yamba jo at lai re. So, ka tau ne. Ha gi sida khara tum ne ba phone da khara khajal laga khara lai re. Lagi aku rasa itu ada. Ado guys, nasi ni posi. Aji, broke. Hai betul eh. Ado mana na? Oksha aji na. Si kulai yang ni. Aji, nasi di cakap dong kita na tu ni. Cakap dah kata kui menjadi le. Kui men. Kui men juga kui. Kui saya kiri dong. Kui men hari ni buat apa itu? Buat dia di mana? Kui men jadi macam kita di sini kan? Aduh, Korea ni rotulah. Korea, mana ke bang? Eh, mana ni siapa yang rotulah? Aduh, aku ini kenal tau orang ya. Aduh, aku dah tahu. Kita birthday dah. Dah aku birthday je, kemana? Akan jadi hobi. Tapi kamu jadi selepas tali dah. Aduh, okay. Jadi selepas tali. Oksa aje, anggau bunga. Anggau tau kerja. Ina tuong yang asyik. Ya, my birthday ni, ina mana jadi? Ya, mana tu ngangge? Jadi si kayak kita hobi ni nak apa? Nong padok si mazu harawan gento. So nak kan tadi. Dok dok wala gena. Ha ai mi chok pa ine ke khalo. Saman nare ji mi chok nare mi ne ma. Halo. Salo da tere. Tai lam gi da ko chal si wa. San da te di mal da saka de. Oki be di. Bade bade boy ni bade boy ga bade san ga ni ha sa Hey, siapa nak pan? Hello. Happy birthday, bapa. Hello, bapa. Bapa, happy birthday. Happy birthday. Birthday, bapa. Birthday, ada kita happy birthday juga. Siapa ni kena? Okey ya. Happy birthday, bapa. Happy birthday, bapa. Bapa, happy birthday, hello. Isa juga kiam diam nungsi ke? Kau yang happy. Lingzhen ada tuan kita, kita macam macam tiap tengah view ni. Lingzhen ada ni, Lingzhen ada ni. Lingzhen, aduh, macam tu, macam reason macam tengah view. Macam ni, kaki, kiam na, kaki, batong na lagi ba, ni ada ni mas, batong lagi pun mas. Nada apa? Hektar ni, kita tolong ni jangan nada. Nada. Siapa yang nunggu siapa ni? Kuai ni, kena kau tolong kau. Ni Korea ni leh. Korea ni kuai. Saya Korea ni kan? Saya tak pernah makan. Saya jadi kan, macam ni. Kau ingin siapa ingin? Kau ingin buat apa? Kau ingin jadi apa kan? Kau ingin. Kau nak bila ni nak kau ingin Korea hero na? Tung mana yang tung jawab ni? Saksi. Last mana na mana logo ni? Mana ada logo ni juga ni? Macam mana? Ayam ni. Poti kena apa? Kata apa ni? Si kulai si di. Ay, saya ingat dia. Si dia. Nau semua kahwin ni berapa? Nau semua kahwin berapa? Birthday gift ni. Mai. Hanya kata dia, ay masuk pasi, masuk yang pasi. Ay, guna bibir tu ni amanu siapa? Masuk masuk. Hey, ada lagi apa lagi? Tiba lagi dia, ay kita lagi bibir tu nak semua kata. Ada apa lagi dia? Nah, nah gini, nah gini. Kaki tangan gift nanti dah. Ay, sulit lagi mana kita ni? Ay, guna bibir oh, paksa dia nonton. Hehehe. Ya, dia boleh. Semua dah. Ah, kita ada sini. Tapi nanti. Kerja tu ya, pura fitting dia kau ini. Kapan dia tarik? Yang ni. Ada kapun he? Happy birthday ya, apa besar kerja apa? Untuk ni sendiri lo. Okay. Cakap macam ni kan? Hahaha. Ada kapun yang apa? Mai, mai itu pun mai yang itu lo. Kamera macam tu tinjau leh, cakap. Tapi tak ada siapa yang cakap. Aduh ikut. No, saya jangan kalau kau tu. Eh, mai kau main tu. Semua kata nak kali jangan orang salah, na. Mana tu? Tiap mana tu?
哎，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